queue macam biasa baru balik pada aircon shop. Kali ni beli banyak sikit. Yang excited je sebab apa? Kali ni banyak barang-barang yang macam untuk kegunaan seharian. I sebenarnya macam bag, macam kita nak letak makeup, nak letak apa kan dah banyak rosak. So tiba-tiba bila I pergi, diorang baru keluarkan daripada kotak. Apa lagi kita pun excited lah kan, kita beli. So for today's video, I nak ajak you all semua, jomlah kita tengok apa yang I beli kali ni. And for sure lah memang best-best okay barang kali ni. Sebelum kita tengok barang-barang yang I beli ni, make sure pergi bawah subscribe channel dulu okay. Tapi perasan tak Eco Shop sekarang barang ni macam banyak sikit. Dulu macam getah rambut kalau kita beli ada dua je kan. Sekarang dia menimbu, dia letak sampai 9. So I rasa mungkin dia harga tinggi sikit, tapi barang dia macam better. Bukanlah better, banyak sikit. Kalau better tu kadang-kadang tak juga better kan. So jom lah kita tengok apa barang yang I beli. First kali macam I cakap, I ada beli bag lah. Yang mana satu ni I sebenarnya nak letak I punya brush. Brush makeup ni dia tak boleh tau kalau kita nak sekalikan dengan apa kita punya makeup-makeup, nanti kotor makeup tu. So I belilah yang ini. Yang bestnya sebab apa dia datang semua jadi macam polka-polka dot. I tak tahu, I pernah ada satu zaman yang mana I suka gila dengan polka dot. But zaman tu dah berlalu. Tapi bila I tengok ni tadi kat I macam, eh, cantiknya pula polka dot ni. So satu benda yang I suka sebab apa, dia besar. Dia macam kita boleh jadikan bekas macam ni. Nampak tak? Ada benda dia lepek kan kat bawah ni. Bila lepek tu kita nak zip, kadang-kadang bila barang banyak dia macam stuck. But kalau macam ni besar-besar sikit tu boleh lah masuk. Satu lagi yang I suka, bila kita nak letak brush makeup ni, kena make sure dalam dia bukan jenis kain tau. Dia kena macam ni, yang mana dia ada berminyak-minyak macam ni. So kalau kita terkena makeup foundation ke apa, senang nak cuci. I dah pernah beli tau, mahal masa tu beli bekas tu. Tapi sebab dia jenis kain, bila dia kena, dia tak boleh tanggal. So sayang kan. That's why kenapa I nak pilih macam ni. Selain daripada brush makeup, kita boleh je kalau nak letak makeup ke, nak jalan ke apa, nak letak kita punya apa, pencuci muka ke apa dalam-dalam ni, tak ada masalah. Suka hati. Tak ada siapa paksa, tak ada siapa yang tak kasi. Pakai je lah apa nak pakai. Dia ada juga yang polka dot yang macam colour-colour, campur-campur. Ada yang hitam dengan putih. But I macam berkenan gila yang colour coklat ni. Cantik kan? So yes, first kali ambil ini. Yang kedua, yang kedua ni sebenarnya dia lebih kepada macam kita nak letak toiletries. Kalau kita nak letak shampoo ke sabun ke bergigi apa, kita kena make sure untuk beli yang jenis kain macam ni. Dia bukan kain tau, dia macam nylon kot. Nylon. And bawah dia kena ada macam ni. So air tu tak adalah bertakung kan. Percaya tak kalau yang bertakung tu dia akan berlendir-lendir. Sebab apa, shampoo kan semua. Biasanya kalau untuk letak macam ni, I akan make sure untuk ada bawah macam ni lah. Nampak? Dia ada jaring. Jaring dia pun macam nylon. Bukan nylon, dia macam getah ke. I tak tahulah nak pronouncekan dia tu. So dia besar, tinggi. Sebenarnya I punya tempat shampoo-shampoo semua dah rosak. Dia punya zip tu. That's why kenapa I beli yang ni. I suka sebab apa, dia besar, dia tinggi. Kadang-kadang kita letak shampoo tu tinggi kan, macam ni kita boleh tegakkan. Dia punya jaring ni, nampak? Dia ada keliling. Kita tegak pun, kalau ada air-air ke terkena, dia boleh keluar macam tu je. Next, apa yang I beli? Ini, I pernah beli sebelum ni. Tapi, tak tahu mana pergi dia. But, kali ni, dia keluar dengan design yang I rasa lebih cantik. Sebab dia kali tu. Okay, yang ni sebenarnya tudung salji. I takut salah sebut. Kadang-kadang I sebut tudung salji. I tak tahu kenapa I pergi sebut salji tu. Tapi yang bagusnya sebab apa, dia tak besar. Dia kena tekan-tekan sikit lah macam dia. Ni kalau untuk sepinggan je okay. And dalam dia, dia ada aluminium foil ni. So kalau makanan tu macam jenis panas ke apa, dia tak adalah macam hilang cepat kepanasan dia. Sebab dia ada yang ini menanti. Tapi I rasa yang dulu I beli tu dia ada besi. So dia macam tak senang tertutup. But this one dia macam senang tertutup. Mana besi dia pergi? Ni kalau siapa yang duduk seorang kan, biasa makanan seorang tak habis tu, bolehlah beli. Sebab apa, dia tak besar sangat. Cuma dia ni ringan lah. Boleh lawan lah mak-mak kita punya tudung saji yang besar tu kan. Yang plastik tu kadang-kadang kalau jatuh boleh patah tu kan. Tu tak boleh lawan. But I still suka yang jenis macam ni. Sebab apa, dia boleh tahan panas. I pernah try dulu panaskan apa, lauk lah. Dia boleh tahan panas. Sebab apa, dia tak ada ruang udara yang boleh keluar. And dia ada aluminium foil ni untuk tahan daripada haba tu. So kalau siapa nak boleh lah cari nanti. Ini ada satu. I kan masa tengok tu I terus macam, eh comelnya kau. Dia jual 4 macam ni. And colour dia cantik. Dia colour yang macam very macam natural punya kan.
ada hitam, putih and kelabu. Sebenarnya I beli ni kalau macam kita nak letak makanan-makanan lebih. Go web. Oh, kan gitu. Dari segi kualiti dia, I boleh cakap kualiti dia bukan the best lah. Tapi bolehlah sekadar-kadar orang kata nak letak apa-apa. Tapi I rasa dia tak boleh microwave lah. Sebab apa ni pisang? Eh, tapi boleh lah. Dia kata boleh microwave. Nampak tak kualiti dia sangat. Dia macam bekas yang putih tu kan, yang selalu kalau kita beli barang tapau tu bekas putih tu, dia macam tu, lebih kurang kualiti dia. Tapi dia kuat sikit lah. I sebenarnya macam I cakap lah, I nak letak lauk-lauk lebih je. Kadang-kadang kita orang kata habis kan sikit-sikit. Kalau nak kata dari segi dia tak tumpah tu, I tak tahu sebab apa dia punya ni kecil je antara dia punya ruang tu. Tapi satu benda yang I suka sebab apa, bila kita nak buka, dia ada tempat untuk kita masukkan jari tu. So macam tu senang buka. Tak ada lah orang kata bila nak buka tu macam pusing-pusing cari mana tempat nak buka. Tak ada macam tu. And colour dia cantik. Dia datang dengan 4 colour. I suka gila dengan colour dia. Next, apa yang I beli? Sebenarnya I dah lama cari yang jenis kayu macam ni. Sebelumnya I pernah beli tapi I dah tak ingat. Mungkin dah 3-4 tahun lepas dah. And dari segi kualiti dia, I cakap kualiti dia bagus. Dia bukan jenis kayu kita boleh kata macam kasar-kasar tu, tak. I suka. Tapi dia ringan sikit lah. Bukan tak boleh lah lawan macam kalau kita beli yang mahal tu, dia berat kan. Tapi just pakai untuk rumah, I rasa tak ada masalah. And yes, I akan letak nanti tisu. Tisu towel. Towel tisu tu kat sini. Yang jenis apa? Untuk minyak-minyak tu kan. Rasa tak sekarang Eco Shop dia dah bawa balik macam barang-barang lama dia masuk. Dulu lama gila tak ada benda ni kan. And then I beli banyak pen. Sebab hari tu I gerak, I tengah nak buat satu kerja lah. Tiba-tiba cari pen satu rumah, pen tu semua dah kering. I tak tahu apa masalah dengan cuaca ataupun rumah ni, dia menyerap pen I. Semua pen kering. So I gerap, I pun pergilah keluar cari pen yang satu ni. Tapi bagi I macam ada kelemahan sikit lah, sebab pen dia kasar. Maybe biasa-biasa je lah. I tak boleh nak cakap the best, tapi bukanlah teruk sangat. Walaupun roller ball pen ni kan, yang ada color-color ni, sebenarnya I suka yang color-color ni sebab senang kalau macam kita nak tulis apa-apa, macam nak tukar-tukar color senang. Tapi dia agak kesat sikit. Okay, macam tak offer best. Yang gel pen ni, jenama apa ni? Tak ada jenama lah. Dia okey lah. Okey. Sekadar okey. I tak cakap the best lah. Tapi okey kalau setakat tak ada pen tu kan, daripada sakit hati, boleh. And then I beli highlighter juga. Sebab apa? Highlighter I dah mula kekeringan. Nah, tu macam I cakap, rumah dia dah menyerap semua benda. Oh, okey juga. Okey juga. Cita-cita tapi tak tunjuk kan dia macam ni. So, okey lah. For me, macam ni dah okey dah. I tak apa suka kalau dia terlalu pekat ataupun dia macam spread. Bila kita letak kat kertas tu, dia macam spread macam tu kan. No. Macam tu tak mau, okey? Kejap. Dah tak sabar mana satu nak tunjuk. Inilah I cakap tu, getah rambut. Dulu I tak apa suka getah rambut macam ni tau. Tapi sejak Mochi ada, setiap getah rambut yang jenis macam setting tu, dia akan curi. Tak tahu kenapa dia suka sangat getah rambut macam tu. So I dah start beli balik getah rambut macam ni sebab apa yang ni dia tak suka. And the best part untuk harga RM2.04 ni, ada 10. Comel lah tu colour dia. Ini kan biasanya kalau nak ikat rambut, tak boleh ketat sangat. Kalau ketat sangat nanti dia macam apa, mengikutkan dia tertarik kepala tu. Sebab kalau nak pakai light-light je, okay. Biasanya untuk orang pakai tudung, I suka. Sebab apa, kita kalau nak pakai tudung, jangan ikat ketat sangat rambut tau. Bahaya sebab dia boleh rosakkan rambut kita. And itu punca botak. Biasanya I akan ikat light-light je and terus pakai anak tudung. Next, siapa yang I beli? Masa I nampak ni, I macam excited juga. Ala-ala macam nak jadi chef dah lepas tu. Sebab apa? I jumpa garlic press. Biasanya kalau kita tengok apa, rancangan-rancangan masakan ni ada garlic press kan. Biasanya kalau kedai RM2 jual ni, jenis yang macam kita hiris-hiris saja. Sebab kali ni dia presser. Tapi I tak tahulah betapa kuatnya plastik dia ni. Sebab bila kita tekan tu pun macam lembik. But I still boleh rasa dia punya berat tu. Okay, berat tu daripada besi ni sendiri. And cara dia, kita akan letak bawang. Tapi dia tak bolehlah letak sebiji bawang tu, tak boleh. Kena letak satu clove tu satu-satu. And kita boleh tekan. Bila kita tekan, dia akan keluar bawang tu kat sini. Nanti I nak try lah. Tapi sekarang tak boleh try sebab bawang putih tak ada kat rumah. Tapi itulah, tak tahulah kuat ke tidak. Sebab bawang putih tu kalau kita nak tekan pun kena macam like
press macam tu kan. Tapi ini tekan pun dah. Oh, nampak macam penyepit. Tak tahulah. Last ni, I akan try beberapa jenis keropok. I macam tak pernah jumpa keropok ika ni. Ika, bukan ika, ikas. Ikas. Beli dua. Satu ni yang cheese flavor. Satu lagi ni yang asli. Jom kita try. So, jom kita try. Benda ni macam lari daripada expectation I. Sebab dia kata 100% ikan lautan. Tapi I rasa ini lebih kepada laut ni. Sebab apa masin. Tapi ikan dia tak rasa langsung. Dia kan macam keropok yang baby tu. Yang maruku baby tu. Rasa dia macam maruku baby. Tapi maruku baby tu keras kan. Yang ini dia lembut lah. Macam keropok. Tapi tak ada pun rasa ikan tu. Eh, tak tahulah. Jarang keropok-keropok tak sedap. Bau dia sedap. Yelah, I boleh rasa bawang putih dia. Tapi, ini bukan keropok. Bukankah keropok supposed rasa macam kalau kita beli goreng yang kering tu? I rasa yang tadi tu tak sedap. Yang ni lebih tak sedap lagi. I tak tahu. Ada siapa pernah try sebelum ni, nanti komen kat bawah. And the last, macam nak pensan dengan sebab rasa dia. And the last one yang I nak try ni nabati wafer. Pink lava. I macam berkenan dengan colour pink dia. And bekas dia colour turquoise ni. Kalau nak kata nabati wafer ni antara yang paling I suka lah. Tak pernah menghampakan kecuali yang peanut butter dia. Masih teringat. Nampak tak? Colour dia... Oh, sama pink kan baju. Sampai bila letak kat baju, tak nampak mana dia punya wafer tu. Jomlah nak try. Rasa dia lebih kepada macam Bandung Rose tu. Sedap. Cuma colour dia menakutkan sikit lah. I rasa colouring dia banyak gila. Macam tapi kalau tak manis bukanlah apa. Wafer nama dia kan. Dia tiba jual tak manis pula. Kau wafer apa? Yang ni korang patut try. So that's all barang-barang yang I beli kali ni daripada Eco Shop. I rasa lepas ni I nak pergi yang Eco Plus tu. Eco Plus ya, ada satu tu. And kalau ada sesiapa ada recommendation, boleh nanti komen kat bawah. And I hope you all enjoy to this video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe. Until my next video, I love you all. Yeah.